Assalamualaikum, Siti Ramiza. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Dini dan juga Nurayatul. Selamat pagi Selamat kepada awal dia pagi. ketawa. Dapat ditanya kabar. Tahu sudah ceria. Kedengaran ketawanya tu dari Tapi kedengaran. takut ni, kena takut kena tanya pasal jamu. Tadi dah cakap lah macam dia bertanya ya makan jamu ke Indah. Tapi kita percaya Siti Ramiza tahu ni. Dia suka ke hutan. Jadi apa spesies herba yang boleh tadi jadikan perubatan ataupun jamu dan sebagainya. Okey, jadi sebetulnya memang banyaklah dari saya pelajari antara jenis-jenis herba yang ada di dalam hutan. Tapi apa yang paling orang tahu dan pasti mempunyai khasiat tersendiri itu tongkat ahli. Dan sebetulnya tongkat ahli ini bukan sahaja lelaki yang boleh meminum, perempuan pun boleh. Tapi mengikutlah keadaan seseorang tersebut kalau dapat mengambil minuman air rebusan tongkat ahli. Wah. Saya ingat semasa ada peluang mendaki bukit di daerah Temburong, memang banyak terdapatlah tumbuhan tongkat ali yang tumbuh secara liar di hutan-hutan kita ni. Saya belum pernah melihat. Mungkin pernah melihat tapi saya tidak tahu itu tongkat ali. Nanti saya akan tanyakan Siti Ramiza sebab ia kan membawa ke Patoi lagi ni. Okey. Ya, betul. Sana memang banyak. Senang untuk mengunjar sebetulnya. Okey, nanti kita ni buat satu jadual untuk kita ni hiking dan melihat tumbuhan-tumbuhan yang ada di dalam hutan. Jadi Siti Ramiza mungkin banyak info, maklumat yang dikongsikan dari daerah Temburong kami serahkan kepada Siti Ramiza. Silakan. Baiklah, terima kasih rakan setugas kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Auda kerana terus setia bersama dengan Rampai Pagi, lintas langsung dari daerah Temburong. Untuk pertemuan kita pada hari ini di hujung minggu, hari Sabtu, 5 Ogos 2023 Masihi. Selamat pagi, salam sejahtera dan juga salam ceria kita ucapkan kepada abis kita di luar sana. Seperti biasa, saya mengharapkan agar Auda semua berada dalam keadaan sihat sejahtera di manapun Auda berada. Dan saya mengharapkan juga menerusi dengan lintas langsung Rampai Pagi dari daerah Temburong ini, Auda dapatlah memberikan satu keceriaan dengan melihat apapun juga info semasa dan juga bahan visual yang dapat kita kongsikan bersama dengan Auda pada pagi ini. Ya. Dan Auda bertepatan juga pada hari ini, Alhamdulillah keadaan cuaca di sekitar kawasan Pekan Bangar pada pagi ini berada dalam keadaan yang cerah dan juga baik sekali. Jadi apapun perancangan maupun aktiviti Auda untuk hari ini, saya mengharapkan agar semuanya berjalan dengan lancar. Auda, info semasa yang ingin saya kongsikan mengenai acara yang akan diadakan pada hari ini. Acara yang diadakan iaitu STEAM Outreach Program yang dikendalikan oleh Sekolah Menengah Sultan Hassan Temburong dan Pusat STEP Kementerian Pendidikan, dan acara ini akan mengambil tempat di Dewan Serbaguna Sekolah Menengah Sultan Hassan Temburong. Acara bermula pada pukul 10 pagi sehingga 12.30 hari nanti. Dan Auda, acara ini akan diadakan juga pada 12 Ogos 2023 hari Sabtu, mengambil tempat yang sama iaitu Dewan Serbaguna Sekolah Menengah Sultan Hassan Temburong. Acara yang akan diadakan pada 12 Ogos nanti ialah acara A Green Schools Initiative, Reduce, Reuse dan Recycle. Auda, hari ini juga sebetulnya ada diadakan acara sambutan Minggu Penyusuan Susu Ibu Sedunia bagi tahun 2023 bagi Hospital Pangeran Isri Hajah Mariam daerah Temburong, dan acara ini sudah pun bermula sebetulnya pada pukul 8.15 pagi tadi, maafkan saya, dan acara ini mengambil tempat di kantin Hospital Pangeran Isri Hajah Mariam daerah Temburong. Auda, itulah antara info semasa yang dapat kongsikan bersama dengan Auda. Apa kata untuk seterusnya? Kita terus saja menyaksikan bahan yang telah pun dimuatkan. Untuk itu, kita saksikan bersama. Hasil pertukangan tangan oleh penduduk tempatan bagi setiap kampung yang terdapat di daerah masing-masing merupakan satu khazanah yang seharusnya dijaga dan dilestarikan sepanjang hayat. Alhamdulillah, di daerah Temburong masih ada segelintir masyarakat yang mahir dalam pertukangan tangan membuat parang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auda bersama dengan saya Siti Ramiza dalam package program Rampai Pagi dari daerah Temburong. Selamat pagi dan salam sejahtera kita ucapkan kepada Auda semua. Dan Auda, pertemuan kita untuk kali ini saya akan membuat perkongsian mengenai pertukangan tangan pemarang. Jadi Auda, satu pertukangan tangan yang mungkin jarang sekali kita dapat dengar dan melihat dengan lebih dekat lagi. Jadi Auda, kali ini saya berkesempatan untuk bersama dengan dua orang tempatan yang tinggal di Kampung Semabat ini, di daerah Temburong khususnya, dan Auda terus setia bersama dengan saya. Proses pertama dalam pembuatan pemarang dinamakan proses menampa. Proses ini bertujuan untuk memastikan keadaan besi yang digunakan bersih dan akan menjadi lembut agar mudah untuk dibentuk. Jadi baiklah Auda, proses pertukangan tangan untuk membuat marangan ini, sebetulnya proses yang pertama ialah menampak. Jadi pelbagai jenis basi-basi yang digunakan juga sebetulnya, seperti basi kikir, basi konkubine dan sebagainya. Jadi proses yang pertama ialah proses menampak seperti yang dapat Auda lihat di sebelah kiri saya. Untuk proses seterusnya adalah membentuk besi yang sudah ditampa. Urutan proses dalam pembuatan pemarang ini hendaklah teratur dari proses yang pertama. Pemilihan jenis besi yang digunakan juga harus diketahui keadaannya agar teknik yang digunakan tidak salah. Peralatan peniup api yang digunakan adalah antara salah satu peralatan tradisional yang digunakan sehingga sekarang. Kayu api yang digunakan ialah dengan menggunakan kayu tebulian. Kayu ini menurut beliau lebih efisien digunakan kerana ketahanannya apabila dibakar. Okey Auda sekalian, sekarang saya juga berkesempatan untuk duduk di sini, sepertinya berada di dalam kubu. Dan Auda, apa yang akan saya lakukan di sini ialah untuk memblower, maksudnya untuk meniup angin supaya marak api di depan saya ni. Tapi bukan dengan menggunakan cara meniup pakai mulut, tapi meniup pakai peniup angin yang akan saya lakukan selepas ini. Okey? Antara jenis besi yang lazim digunakan oleh awang arash ialah besi spring, besi kikir, besi corn bearing dan besi basinso. Kesemua jenis besi ini adalah diperoleh dari kilang besi yang menjual barangan besi yang tidak lagi digunakan daripada kereta seperti bearing jentolak, lori dan truk. Baiklah Auda sekalian, sebetulnya dalam tinjauan saya bersama dengan dua orang tempatan yang membuat pertukangan kayu, bukan pertukangan tangan pemarangan ni, saya juga sebetulnya ingin mencari pengalaman bagaimana rasanya untuk membentuk pemarang yang belum lagi siap belang sebetulnya, tapi dengan menggunakan tukul. Kalau Auda tahu,
Tok Kolani sudah berumur 20 tahun. Wah, memang waris yang sudah lama sudah sebetulnya. Jadi Auda, saya akan menukul dulu sekejap. Bukan Auda yang saya tukul basi ni dulu. Proses setelah selesai membentuk pemarang. Proses yang ketiga ialah menggrind dengan menggunakan mesin yang khas. Dengan proses menggrind ini, dapat dilihat hasil bentuk pemarang kelihatan seperti besi yang baru. Manakala untuk proses kikir, setelah menggrind, dengan cara ini, kehalusan besi akan semakin nampak dan jelas. Untuk proses agar pemarang tersebut memiliki mata yang tajam, proses menyapuh akan dilakukan setelah mengikir. Menurut beliau, untuk proses ini, beliau lebih memilih untuk menggunakan air kerana dengan cara ini, ketahanan bagi ketajaman mata pemarang tersebut akan lebih tahan lama. Terdapat juga cara lain untuk proses menyapuh ini, iaitu dengan menggunakan minyak enjin M-oil atau batang pisang. Wah, Auda, sebetulnya begitulah tadi tinjauan saya untuk melihat cara pertukangan tangan membuat marang. Tetapi sebetulnya prosesnya sangatlah banyak. Kalau akan dikongsikan bersama dengan Auda dalam satu episod ini cukup. Pasal ada 10 proses sebetulnya untuk membuat pemarang saja. Jadi proses yang kami tunjukkan tadi seperti menampak, membentuk, menggrind, mengikir dan juga menyapuh. Itu baru 5 proses. Jadi Auda, untuk nanti episod yang akan datang, kami akan menunjukkan kepada Auda proses yang 5 lagi. Jadi apa proses yang 5 tu? Nantikan di episod seterusnya. Untuk itu sampai di sini saja Auda pertemuan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hingga kita jumpa lagi.